Sejarah Melayu dan Islam di Nusantara. Asal usul bangsa Melayu. Orang Melayu ialah salah satu daripada bangsa dalam keluarga rumpun bangsa yang sangat luas yang dikenali sebagai Melayu Polinesia ataupun Austronesia. Antara suku-suku bangsa dalam rumpun ini ialah Melayu, Jawa, Bugis, Sunda, Maori, Hawaii, Fiji dan sebagainya. Wilayah yang dikatakan merupakan wilayah bangsa Melayu adalah sangat luas. Berdasarkan buku kajian Wallace, seorang pakar antropologi dan sejarah dunia daripada University Oxford 1863, bukunya yang bertajuk The Malay Archipelago, beliau menakrifkan penduduk gugusan Kepulauan Melayu sebagai rantau Asia Tenggara yang hampir-hampir berbentuk segitiga. Bermula di Pulau Nicobar di timur laut ke Pulau Solomon di tenggara dan dari Luzon di utara ke Roti dekat Pulau Timur di selatan. Kawasan yang luas itu dibahaginya kepada beberapa kumpulan. Kepulauan Indo-Malaya, Kepulauan Timur, Kepulauan Maluku dan Kepulauan Papua. Sejak sekian lama, rumpun Austronesia ini turut dikenali sebagai rumpun Melayu. Pada tahun 1879, untuk pengetahuan semua, Parlimen Haiwai dengan bantuan Maharaja Abu Bakar, Sultan Johor pada ketika itu telah mengusulkan satu usul yang bertajuk Penyatuan Dunia Melayu. King Kalakaua, seorang raja kerajaan Hawaii yang bebas pada ketika itu, merupakan antara orang yang mencadangkan penyatuan tersebut. Mereka saling memanggil adik-beradik Melayu yang hilang. Katanya, bangsa Melayu yang meliputi daripada Kepulauan Pasifik sehinggalah ke Kepulauan Melayu di Asia Tenggara haruslah bersatu membentuk Pan Malay Unity dan kesatuan itu diharap mampu mengelak daripada penjajahan. Tambah mengagumkan ketika itu Maharaja Abu Bakar sempat menghadiahkan senaskah Al-Quran kepada King Kalakaua dan istrinya serta anak perempuannya, Queen Emma dan Princess Pauahi. Terdapat banyak teori-teori mengenai asal-usul Melayu. Antaranya ialah Melayu berasal daripada Yunan dan Taiwan. Namun, teori terbaru yang dikeluarkan oleh pakar arkeologi di Malaysia mengatakan bahawa bangsa Melayu sebenarnya sudah berada di Nusantara sejak 74,000 sebelum Masihi. Antara pakar arkeologi yang mengeluarkan teori ini adalah Datuk Dr. Wan Hashim Wante dan teori ini sekaligus mematahkan emau teori yang sudah lapuk ditelan dek zaman. Teori yang seterusnya bercakap mengenai kedatangan bangsa Melayu adalah dibangkitkan oleh Dr. Oppenheimer yang mengatakan bahawa bangsa Melayu memang berasal daripada Asia Tenggara. Beliau berhujah mengatakan bahawa suatu masa dahulu, ketika zaman ais, semenanjung tanah Melayu, Indonesia, Borneo, Filipina saling bergabung antara satu sama lain sebelum akhirnya tenggelam akibat penghujung zaman ais dan benua yang dua kali ganda lebih besar daripada benua India itu akhirnya dipisahkan air laut. Akibat daripada banjir-banjir tersebut, maka bertebaranlah rumpun-rumpun Melayu ke serata tempat sehingga sejauh ke Hawaii. Mitos banjir besar ini masih tersimpan dalam setiap bangsa dalam rumpun Melayu Polinesia itu sendiri. Bahkan nenek moyang Melayu, iaitu Proto Melayu, turut menyimpan kisah mereka tersendiri mengenai kisah banjir besar yang memaksa mereka tersebar ke merata tempat. Teori ini disokong oleh Human Genome Organization menemui bukti genetik yang selaras dengan teori yang dikemukakan oleh Oppenheimer. Bukti itu menyarankan bahawa sebaran kependudukan di Asia berlaku melalui Kepulauan Asia Tenggara tanpa penghijraan dari tanah besar Asia. Selain itu, Martin Richards, profesor archaeogenetik dari Leeds University yang dilaporkan di laman web University Oxford juga telah menemui bukti dalam kajian DNA yang meranapkan teori Melayu berasal daripada Yunan dan Taiwan. Subbiet et al. Yang berjudul Y Chromosome Evidence for Northward Migration of Modern Human into Eastern Asia During the Last Ice Age
yang diterbitkan dalam American Journal of Human Genetics pada tahun 1999 turut mengatakan hal yang sama. Beliau mengatakan bahawa rekod terawal mengenai pendudukan manusia adalah di Asia Tenggara. Asal-usul nama bangsa Melayu. Terdapat banyak rekod yang membincangkan mengenai di manakah asal-usul nama Melayu itu sendiri. Antara rekod terawal yang mencatatkan mengenai nama Melayu dalam sejarah itu sendiri adalah di dalam peta Ptolemy seawal abad pertama Masihi yang mencatatkan kawasan di Semenanjung Emas yang turut dikenali sebagai Malayu Kolon. Selain itu, antara rekod terawal mengenai asal-usul nama Melayu ini ialah mengenai sebuah kerajaan Melayu yang wujud sejak abad ke-4 Masihi di Sumatera yang dikenali sebagai Moloyu. Moloyu ialah sebuah kerajaan bebas yang dipercayai wujud sejak abad ke-4 Masihi sebelum ditawan oleh sebuah empayar Melayu bernama Sriwijaya. Selepas itu, dalam catatan-catatan dinasti Cina seperti Yuan dan Ming, nama orang Melayu banyak kelihatan. Orang Cina biasanya akan merujuk kepada bangsa Melayu. Antara sebutan dalam pelat Cina ialah Bok La Yu ataupun Mok La Yu, Ma Li Yu Er, O La Yu dan O Lai Yu. Kerajaan-kerajaan Melayu awal yang didirikan oleh bangsa Melayu, antara kerajaan terawal yang didirikan oleh bangsa Melayu ialah Tamadun Lembah Bujang yang seawal 500 sebelum Masihi lagi. Penempatan di Lembah Bujang ini juga dikatakan merupakan tamadun terawal di Asia Tenggara. 13 tinggalan seni bina pusat pentadbiran di kompleks Sungai Batu yang ditemukan di kawasan barat pelabuhan kuno sebagai batu dan 4 penemuan itu berusia lebih daripada 500 sebelum Masihi. Kemudian antara kerajaan-kerajaan Melayu yang wujud selepas tamadun Lembah Bujang di Nusantara adalah seperti berikut: Langkasuka, Sriwijaya, Gangga Negara, Cih Tu, Pan-Pan, sehinggalah kewujudan Melaka antara bukti bahawa Melayu adalah orang pertama di tanah ini. Langkasuka pernah masyur dalam catatan China dan pernah disebut di dalam catatan seperti Ibnu Battuta dan Marco Polo. Diceritakan dalam pelbagai catatan China mengenai luasnya empayar ini, jauh dari China dan kekayaan serta ekonomi yang diamalkan oleh Langkasuka. Sriwijaya pula merupakan empayar Melayu pertama yang didirikan oleh bangsa Melayu di Nusantara. Dikatakan asal-usul empayar ini adalah dimulakan oleh seorang Raja Melayu yang membawa 20,000 orang askar dari lokasi misteri yang bernama Minangga dan menawan Palembang. Sriwijaya ketika di puncak kegemilangannya menaungi seluruh Nusantara. Ketika zaman kemasukan Islam, kerajaan-kerajaan Islam seperti Kesultanan Melayu Melaka, Kesultanan Aceh, Kesultanan Pasai, Kesultanan Brunei antara kerajaan-kerajaan Melayu yang mula naik dan menguasai Nusantara. Namun, era ketika itu adalah terkemudian dan mula memasuki zaman pertengahan dan lewat zaman pertengahan. Antara Kesultanan Melayu yang terawal yang wujud di Semenanjung ialah Kesultanan Kedah dan merupakan antara kesultanan tertua di dunia. Namun, masih belum ada bukti kewujudan kerajaan-kerajaan tamadun bangsa lain melainkan hanyalah dibina oleh orang Melayu. Kesimpulan daripada sejarah ini, berdasarkan bukti-bukti yang telah dibangkitkan di atas, maka tidak hairan lagi bahawa bangsa Melayu adalah natif, pribumi dan orang asal di tanah mereka sendiri. Namun, ini juga bukan alasan untuk orang Melayu memanggil kaum lain dengan pelbagai gelaran negatif. Dan bukti yang telah dipaparkan dalam makalah ini harap dapat diterima dengan hati yang terbuka buat semua. Jikalau ada sebarang komen yang perlu diperbaiki, semoga anda semua boleh lontarkan teguran di ruangan komen dengan secara baik. Okey, rujukan daripada sejarah ini adalah yang pertama, Blas Robert 1945, The Austronesian Homeland, A Linguistic Perspective, Asia Perspective 264667. Yang kedua, Syahrir Muhammad Zain, BU2, Malaysia Med, SCSOC Second Series, 23-2000, IBZ-220, Angka Melayu Sebelum Kedatangan Islam. Yang ketiga, Mazlan Nordin, Artikel Utusan Sejarah Kesatuan Dunia Berbahasa Melayu, 18/9/2011. Dan yang keempat, artikel terbitan Malaysia Insida, tajuk kajian Bukti Melayu Bukan Pendatang dari China, kata ahli akademik. Tulisan Jamila Kamarudin pada 25 Oktober 2014. Yang kelima, Profesor Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Yapar
Dewan Bahasa dan Pustaka 2014 beri nama asal-usul dan identiti Melayu ke arah pencerahan yang dinantikan. Yang keenam, Gerolamo Emilio Guerini 1974 Research on Ptolemy, Geography of Eastern Asia, Future India and Indo-Malay Archipelago, Manshiram Manhoharlal Publishing